Maybe on. Okay, IG on. Mama nak cuba beli. Dekat FB tu potong kepala. Assalamualaikum. Assalamualaikum guys. Apa khabar? Salam hari Sabtu. Okay, kita test dulu sound. You all dengar tak? Apa ni? Kalau tak dengar, roger-roger ni. Sekejap, kita test sekejap. Testing sound. Waalaikumsalam neighbor. Hi Kak Zeti, Cik Kia. Thank you Cik Kia. Thank you Farhana tu. Farhana tu 112. Dira, aja-aja, wah aja. Aja-aja. Kita kena pergi clear. Alright, thank you. Kita thank kena you. Pergi Aji. Selasih clear. Dua Cik Kia buat nanti satu hari. Ha? Selasih dua Cik Kia. Okay. Kita akan sampai raja, satu hari nanti. Okay. Adira, aja. Okay, hari ni kita nak buat cendol setelah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lama sis ni tak live kan. Dia gugup sikit. Okay, apa ni? Hari ni kita nak buat resipi cendol sebab ada banyak sangat DM resipi. Bukan tak nak bagi mula-mula tapi masa buat mula-mula dulu kan. Dia macam tak enam tau. Dia sebenarnya rasa semua tu dah ada. Cuma tahap kekenyalan. Dia bukan kenyal. Dia lah tahap apa orang cakap punya. Kenyal lah. Dia tak ada faktor tu yang tu. Okay, kita test lagi. Lepas tu kita carilah bahan apa lagi. Kita google sana, google sini. Check kan. So kita dah jumpa yang best. Hari ni kita nak share dengan you all. Okay. Nanti korang cuba bagi tahu macam mana. How does it go for you all, okay? Okay, bahan senang sahaja nak try untuk cendol ni. Tadi kita orang siap dah pergi cari bahan untuk nak buat dia punya apa tu? Dia punya itulah tempat cendol tu. Okay, sebelum tu hari tu kan I did it with dengan piping bag macam ni. Tapi piping bag korang kan kena beli yang jenis tebal tau. Piping bag ni dia ada banyak jenis. And then kadang-kadang kedai-kedai sekarang kebanyakannya banyak piping bag. Dia dah macam dah nipis tau. Quality dia dah macam dah tak macam zaman dulu-dulu dah. So kalau tak jumpa yang jenis tebal tu tak apa. Beli je tapi korang double layer kan. Okay, yang ni tebal ni. Ini best. Tahan sangat ini. Okay, hari ni sis akan tunjukkan you all cara guna piping bag. Okay, dan kita guna benda ni. Ha, tadi kita cari tempat buat cendol tu kan macam zaman dulu tu tak ada. Lepas tu dia ada yang besi tu tapi macam kita tengok macam tak ngam je. Ada lubang. Nampak, okay, nampak. Penapis besi ke apa-apa janji ada lubang yang cun. Jangan kecil sangat nanti dia macam ya Allah payah nak tekan tau. Okay, you all agak-agak sajalah. Ni tadi baru beli ni. Ni sebenarnya bukan penapis cendol pun. Ini sebenarnya tempat goreng. Goreng ayam ke apa ke. Tapi beli ni khas untuk nak buat cendol tadi. Ha, ni jumpa dekat. Tadi pergi beli dekat Pasar Borong Selangor. Okay, kalau you all nak cari datang kedai dekat sini. Kalau you all ada tengok I punya Insta story pagi tadi, I ada share a few kedai yang I pergi. Kedai-kedai tu semua sangat best. Macam-macam barang ada kat situ. Datanglah. Okay, Pasar Borong Selangor, bukan Pasar Borong Selayang, okey? Pasar Borong Selangor, Seri Kembangan, okey? Alah, kalau tak boleh cari je dekat Shopee pun ada. Hak tekan kayu, ha? Hak putu mayam pun tak ada, Dira. Itu semua kan kat rumah mak. Lepas tu, hak yang jenis muruku tu, apa ni? Tadi kita cari pun tak ada. Yang jenis kayu sekarang ni banyak jenis plastik. Tapi yang dia punya, apa tu, lubang tu macam tak ngam tadi kita tengok. So, kita tak beli lain tu sebab nanti kan kalau you all dah buat baru macam you all tahu kenapa macam hal I tak nak guna yang bekas yang macam you tekan dua untuk buruku tu. Dia macam ni lah. Dia orang kata berlemoh tau. Ha, macam tu. Kalau pakai piping bag ataupun yang jenis macam ni, you tak
tak sepas sangat, you tekan-tekan macam ni je. And then it's really hygienic lah, daripada nak masuk acuan, tekan, lepas tu dia selebeh keluar sana keluar sini. Tak tahulah, ikut cara masing-masing, okay? Lain orang lain cara. Ha, kita kau boleh nak cari yang macam jenis tempurung tu, yang macam zaman dulu-dulu tu kan? Tak ada dah, mana nak cari? Mungkin ada lah, tapi kita kena explore cari. Tapi sebab pagi tadi baru nak cari barang, memang tak ada lah kan? So okay, bahan ni senang sahaja. Okay, nanti jangan risau resepi, nanti I'll put through dekat dalam Facebook. Okay, macam biasa daun pandan eh. Daun pandan kita kena blend dulu. Right? Masukkan daun pandan, bowl. Kita nak buat serentak ke macam ni? Jalan-jalan sekali. Okay, kita nak jalan serentak tu hari ni. Ni sat lagi bila kita dah pukul untuk cendol. Belakang kita nak buat satu untuk santan, satu untuk ais dengan gula melaka. Okay? Alright, ada apa-apa you nak tanya-tanya tau, hari ni ada admin boleh tolong jawabkan. Okay, masuk daun pandai. Okay, lepas tu, mana air tadi, ha ni. Air banyak. Kita buat 800 gram. 7.5 lah. Ya, 7.5 lebih sikit. Berapa lai daun pandan dia tanya? Berapa lai? Oh, lupa nak abang. Berapa lai? Dalam 5-6 lai macam tu. Jadi daun pandan yang besar-besar sikit lah. Daun pandan ni tengoklah, kalau yang beli ni tu kadang dia dah letak dalam plastik, kita pun tak tahu besar mana. So, cari jangan tua sangat lah. Macam tu. Okay, kita blend. Kita blend 30 saat. Speed 10 eh. Kita nak hancurkan blender dia. Kan, apa ni? Blender. Love Lilish kata hi Zeti. Baru habis tengok demo, tengok Zeti pula. Oh, demo tu ya. Baru buat demo? Baru habis demo. You masuk ni eh. Cooking show eh. Okay, tunggu saat nak. I nak masuk lalu air bowl ni. Okay. Assalamualaikum. Yang baru join ni, kita nak buat cendol lah. Cendol? Kita janji kan. Banyak sangat tu. Kita bagi resepi tak ada hal. Okay, sekejap eh. Yang akan pergi ke apa panggil eh? Contact power dia. Okay, jom. Kita nak terus buat cendol dalam ni eh. Okay, sekarang ni kita buat apa? Kita masukkan balik air pandan tu dalam 750 gram eh. Okay. Kita api balik 750. Cukup tak? 742. Tak cukup. Okay, boleh. Okay. Lepas tu, kita perlukan 3 jenis tepung tau.
Okay, I masuk dulu, sekejap lagi I cakap buat tepung. Kat dalam ni dah letak 3 jenis tepung tu dengan garam. Okay, kita masukkan saja. Dah timpan siap-siap lah sebab senang nanti baru nak buka-buka nanti lambat nak tunjuk dekat korang. Okay? Okay. Kita blend lah dulu sekejap. Kejap je. Lepas tu baru kita masak kan dia. Kita blend dalam 10 saat macam tu. Speed 10. Cantik. Nah, okay. Tak payah butterfly. Kita masak je ni. Okay. Alright. Tapi sebelum tu, kadang-kadang kita punya apa tu, daun pandan tu kan pucat lesi je bukan. Okay. Ini optional. Okay. Korang nak letak boleh. Tak nak letak pun tak apa. Okay. You all boleh letak apa tau ni? Apa? Pewarna pandan. Apple green ke, dark green ke, tak kisah. Ataupun korang ada ni, apa ni? Dia panggil Imalco pandan pun boleh. Boleh guna ni. Tapi today I am using pandan coconut. Yang ni beli dekat kedai bakery tau. Ni sebenarnya dulu secret dah terkeluar. Bukan, masa dulu kan masa musim raya tu I buat apa tu, pandan gula melaka cookies. Guna yang ni tau. Haa, Kimi hijau tu cantik. Waalaikumsalam. Okay, paste ni you boleh beli dekat mana-mana dekat kedai kek. Pergi je dekat dia punya section yang ada vanilla essence apa semua tu. Dia punya texture ni pekat. Ini bukan yang macam Imalco you beli tau. Ini dia macam ada, dia ada bau pandan termasuk coconut. Betul lah, dah boleh bau lah. Buka je dah bau. Buka je dah bau. Okay, ada yang pandan saja, ada yang pandan coconut saja. Okay, yang ni kan sebab I nak bagi dia rasa, enhance rasa sikit. Okay, tak nak pun tak apa. Tapi kita boleh letak, kita buat dia, tak ada hal. Banyak mana letak, letak dalam 1 teaspoon. Okay, 1 teaspoon macam tu. Okay, dah start. Kalau you nak lagi hijau, you lagi, boleh letak pewarna pula. Tapi sebenarnya, that type of Imalco ke apa dah sufficient dah. Jangan terlalu banyak hijau sangat sebab nanti kan nampak macam tak natural tau. Lagi satu bila macam tengok hijau dia macam terlalu hijau tu macam menakutkan. Okay, kita masak dulu 10 minit. Ni kita tak payah risau nak hangit ke apa. 100°C. Okay, lepas tu speed 2. Okay, biar dia masak. Tutup wifi. Sorry, kita buat speed 3 dan speed 2. Okay, lepas tu sementara dia masak 10 minit ni, kita nak buat dia punya santan ke gula melaka dulu? Buat santan dulu. Okay, right. Jom kita buat santan. Alhamdulillah ni yang biasanya ada extra unit. You all boleh kerja kiri dan kanan, kiri dan kanan. So macam mana you all nak dapatkan extra unit ni? Jom kita PM tepi, kita sembang sampai jadi, okay? You all boleh je nak dapatkan Thermomix ni secara percuma. Macam mana nanti kita tepung apa guna tak bagi tahu? Oh, saya lupa nak cakap. Tapi aja jap, sementara dia jalan tu kita masuk dulu santan ya. Sebab benda ni jalan-jalan kita ni kan. Okay, ini adalah air dan santan. Sebanyak mana? Tak apalah sekejap, apa tu, bahan-bahan tu kita dekat resepi lah. Okay. Tak apa, kita cakap je apa yang kita buat hari ni. Okay, so kalau kita masak santan dekat dalam Thermomix ni, kita tak risau dia akan pecah tau. Dia cantik aje. So, santan, air, garam. Kita nak masak dia 5 minit 90°C speed 2. Okay. Sabar ya. Sekejap ya. 100°C 90°C speed 2. 100°C kan. Okay, sementara ni masak, tu masak gula. Kita cakap pasal tepung. Air gula? Gula sekejap lagi. Okay, tepung ni korang pergi cari yang ni tau. Okay, I guna tepung ni. Ini kan dia selalu kan dalam resepi dia tulis tapioca starch. Inilah tepungnya. Tepung ubi. Ini tepung ubi. Lepas tu tepung beras. Okay, tepung beras ni selalu ada isu tau bila orang buat kuih.
kalau korang nak tepung tepung beras yang universal, pergi cari brandy. Ini brandy sangat selamat buat macam-macam. Kita dah try buat laksam, kita buat kuih-kuih Melayu guna apa-apa yang guna tepung beras. Memang I start guna tepung ni dah bertahun dah. Lepas tu, yang ni prepack dekat kedai, nama dia Huan Kui. Ha, Huan Kui. Dia macam dia sebenarnya dia bukan pack macam ni tau. Ini bakery yang pack kan. Tapi kalau korang pergi dekat kedai bakery, korang cari dia macam ada dekat dalam tube rosong macam tu. Okay, cari je. Tak apa, nanti I tulis kat caption. Lepas tu I akan paste sekali gambar-gambar yang option lain untuk tepung ni korang beli. Okay, okay, cakap pasal tepung ni, tepung ni lah yang kita addkan untuk cendol baru-baru ni. Sebelum ni yang kita buat, kita tak letak tepung ni. Kalau korang tak ada tepung ni pun boleh, ada option dia. Boleh letak 1 teaspoon air kapur dengan 1 teaspoon air kapur berapa ke. Tapi kan yang tu kan I tak berani lah nak cakap sebab I tak test benda tu dulu. Tapi kalau boleh kan korang cari yang tepung ni, eh. Alright. Lepas tu kan kalau dekat kedai dia ada, ada yang jenis pewarna, cari yang warna hijau. Alright. Cakap pasal tepung beras, kalau korang perasan tepung beras sekarang kan, bukan sekarang lah, tepung beras ni dia ada jenis yang macam gajah kepala satu, kepala dua, cap teratai lah, apa-apa semua kan. So betul Tino, Huan Kui. Korang macam risau tau macam mana nak pakai apa, sebab tepung jenis macam tu dia ada beza dia. Kalau yang macam jenis teratai untuk buat apa, gajah kepala satu sesuai buat apa, gajah kepala lima dia sesuai buat apa, ada yang buat laksa untuk guna yang ni. Itu tepung beras tu dia ada tahap-tahap dia. Kalau macam korang tak sure, korang google. Ataupun kalau nak to be safe, pergi je cari Cap Jati. Okay, Cap Jati ni dah banyak dah ada dekat Giant, Aeon, kedai Runcit, kedai mana-mana kedai pun dah ada dah. Ini sangat best. Okay, dengan tepung ubi kayu. Then sejak guna tepung mix kan, tepung-tepung yang pelik-pelik yang jarang kita tak beli ni, sebenarnya kita selalu tengok tapi kita akan guna tau. Ha. So korang startlah beli tepung-tepung macam ni. Sebab banyak resepi kita yang pakai tepung-tepung yang macam ni lah. Okay, lepas tu tepung-tepung macam ni korang jarang guna kan, jangan letak dekat luar sebab nanti dia boleh jadi apa tu, bubuk tu kan. So apa korang buat, korang klik saja macam ni. Okay, letak dalam peti. Tapi jangan letak dekat freezer atas, letak dekat peti bawah, so boleh tahan. Tapi tepung-tepung lain ni tak apa, letak dekat luar. Tepung yang jarang kita guna, kita nak guna sikit-sikit, jangan letak dekat luar. Sayang, sayang sangat. Okay, kita nak simpan barang-barang kita apa ni, sampai kita boleh guna lah kan. Tak nak macam guna sikit lah, tak boleh guna, buang, sayang kan. Okay, ni pasal tepung. Lepas tu okay, air kapur ni sebenarnya kan optional tau, you all boleh letak. Tapi air tak letak ni sebab ada rasa sikit, tak suka. Okay, you all boleh letak sikit je macam ni. Air kapur dah ambil air je. Okay, ambil air kapur tu kan. Alright. Haa, lah cakap je tu. Kalau tak ada ni guna air kali, beli dekat kedai bakery. Tapi kan kalau air akli tu kan ada certain kuih Melayu yang pakai, korang boleh beli simpan. Macam kuih yang tu buat semalam apa, kuih lompang kan, kuih kosui, pakai air alkali ni. Tapi selalu kadang-kadang kedai dia jual sebesar-besar macam tu kan, beli je air kapur, letak 3-4 teaspoon. Okay, campurkan dia. So okay, cantik. Baik, biar je dia jalan. Okay, nanti kita check tekstur dia tau. Macam apa tu, dia memang kena kenyal-kenyal dia macam tu. So okay, santan kita pun nak masak dah. Right. Oh, Mel dekat hello. Hi Mel, bila kita nak live Mel? Sambil buat tutorial tudung, I masak tepi. Masak apa tu? Ya, saya buat cendol lah sister. Okay, cantik kita punya santan. See? Tak pecah minyak. Cantik je. So santan ni korang boleh letakkan dia room temperature, keluar bagi dia cool down. Jangan panas-panas nanti pergi tuang atas ais pula, nanti habis kita punya ais tu untuk kita punya apa tu,
kita punya santai. Sekejap eh, I transfer I punya ni. Sekejap. Irah Sun, kata salam. Ada berapa soalan nak tanya, boleh tanya. Okay. Next, kita nak buat dia punya gula melaka pula. Okay, alright. I akan masak dulu gula melaka tu dengan brown sugar. Later I'm gonna talk about gula melaka ni yang korang, okay. So, gula melaka dengan gula brown. Ni, brown sugar. Okay, kita nak masak dia. Nampak tak? Nampak eh? Okay, masuk semua. Ini dah timbang siap-siap untuk korang. Senang kita nak kerja. Okay. Air 300 gram. Air 300 gram. Kita set masak gula melaka 5 minit 100 C speed lower. 5 minit 100 C speed lower. Okey, biar kita ni gula masak. Okey, siap. Okey, gula apa yang sis guna adalah gula ini. Okey. Korang boleh je guna apa-apa gula melaka ke. Gula ni nama ni apa ni? Beli ni gula karet. Karet betul kan? Karet. Lepas tu gula ni gula nisen. Gula nisen karet. Ni daripada Danu. Sama tu. Sama. Tapi sebenarnya memanglah sama. Tapi sebabnya I like to beli macam-macam jenis gula sebab kadang-kadang kan dia punya color tu dia main peranan tau dekat kulit kita. Kerana nampak je pucat resi yang macam tu kan. So yang ni memang best. Yang ni beli kat kedai-kedai runcit je. Banyak je ni. Okey, yang ni ataupun yang ni beli dekat kat mana tak ingat. Okey. Tak, ini pucat sikit. So kalau macam korang buat cendol tu kan, kadang-kadang yang masa mula-mula kita buat tu dia tak berapa coklat sangat. Jadi macam cendol pun macam colour tak, dia tak cantik. Okay. Okay. Ataupun gula melaka yang ni yang pure punya. Okay, kejap kita check dulu. Sebab kami tahap tu. Okay, sikit lagi, tak cukup lagi ni. Dia belum lagi. Nampak tak? Okay. Sikit lagi. Tambah masa sikit lagi. Nanti I write in the caption, okay? You all try. Kita buat lagi. Cuma minit tengok. Let's see. Okay. Speed 3. Alright. Dia masak sikit lagi. Alright. So, okay. So nanti kan korang just prepare dia punya pahit kan. Apa yang pahit Tino? Oh, yang tu kapur tadi. Okay, lagi satu kan. Kalau macam korang nak tahu kapur pula, gula melaka tu pure kan, dia tak ada campur apa-apa gula kan. Kalau masa korang dah beli tu kan, korang try tu patah kan macam ni kan. Kalau dia boleh patah macam ni cantik kan, that means kan dia pure tau. Dia tak ada campuran apa-apa. Memang betul pun. Kadang-kadang kan bila kita simpan lama-lama kan, dia crystallize kan. So dia cantik macam ni. So yang ni sukalah. Ni beli dekat Malakat Mall atau tak salah ni. Brand ni Crush Ganu punya. Belum usah. Tak nampak. Okay. Lepas tu ni pun sama. Yang ni rasanya dia boleh patah kan tu. Ha, tengok. Kalau dia boleh patah macam ni kan, tak payah nak potong-potong tu. That means it's pure. Memang cun. Okay. Sebab kadang-kadang yang gula melaka yang kita beli kat kedai tu, kadang-kadang yang keras kejung tu kan, walah, kita nak kena ketuk-ketuk dulu kan. Yang ni siap boleh patah-patah je.
standby dia punya lock. Berapa ni? Ais. Sekejap eh, ambil ais pula. Lepas tu kan korang boleh prepare kan kalau korang nak ada jagung ke apa ke. Ni kidney beans. Boleh juga nak pakai ni. Dan ni apa ni untuk nak buat apa ni. Sebenarnya beli ni nak buat benda lain. Tapi boleh je pakai untuk ais kacang. Eh ais kacang pula untuk cendol. Okay. Ni ada. Lepas tu nanti belilah jagung. Jagung beli yang jenis ni. Ala cream. Jagung dia ada dua je, lagi satu jenis tu kan dia macam ada air je kat dalam tu tau. Dia tak apa ni? Dia tak ada jenis yang berkrim tu. Korang cari yang jenis berkrim tu. Okay, ni kita standby. Lepas tu kita standby ni ais. Macam biasa gula kena tapis sikit eh. Sebab ada macam-macam dalam tu. Okay, ni kita tapis sekejap. Tapis dulu. Okay, kita tengah buat cendol ni. Sister dah siap dah. Cendol lagi 3 minit setengah. Santan dah siap dimasak. Gula Melaka kita dah siap dicairkan. Sekejap lagi. Kemudian kita dah prepare kacang merah mah tu mah. Jagung. Lepas tu kita nak tunjuk yang termomik ni kejap lagi dia nak crush air batu. Ais tu jadi macam air batu ABC juga. Okay. Ada apa-apa soalan boleh tanya. Yang mudah je kita tak payah nak kacau-kacau lah. Dulu cara konvensional kita asyik kena kacau je lah kan. Ni termomik kacau untuk kita. Sampai benda tu kita tengok konsistensi dia, pekat dia tu. Lepas tu sikit lagi. Sikit lagi. Baik. Ada apa-apa soalan boleh tanya. Kita buat tunjuk dia pakai bag tu, dia tunjuk dia kan. Sedang ni, sekarang ni sedang proses apa? Okey, sekarang ni kita tengah masak cendol kita. Okey, kita tengah masak cendol. Kita cendol kita lagi 1 minit 40 saat. Cendol akan siap. Alright. So, kita akan tunggu lah. Itu dah kita ya. Make easy ya. Alright. Oh, Cik Ayu pun ada tengah tengok. Dia pun tengah tengok Cik Ayu. Hai Ayu, kat mana tu? Cik Vija, Grish. Thank you for coming. Alright, kita tengah buat cendol. Panas-panas ni sedap lah kalau kena cendol dengan dia kan. Kita buat homemade punya cendol. Ayu. Ini boleh nak buat? Ha? Ini boleh nak buat? Boleh buat senang dia buat kan. Alright. Ais pakai ni. Ha? Ais. Aku tu
kita standby air. Air ni untuk kita, lepas tu kita nak lenyekkan cendol kan. So air tu dia salah. Kita nak lenyek ada dua teknik. Kita nak pakai tadi mat satu. Jadi satu kita nak pakai tekan je lah benda lubang-lubang tu kan. Tekan ni tak sure tau. Okay, tekan ni sebab ni kita nak first time nak pakai. So kita tak pasti macam mana dia punya result. Sebab hari tu kita pakai ni. Dan Okay, alright. I dapat tips pun dari rezeki. Semoga dia berlancar rezeki. Terima kasih. Orang ni kata mah, dia kata yo tips kon, dia kata hari ni boleh kita orang share tips cendol bro. Okay. Hi guys. Alright. Yeah. Okay, jom kita cuba eh. Kita tak tahu tau result dia. Bagi dia sikit dulu sikit. Bagi dia sikit dulu sikit. Okay, panas yang panas sangat juga. Pecah sikit. Okay. Kat dah macam cair lagi. Kat. Kita masak sikit lagi. Ha, cair lagi tu. Dia kena lagi, kena likat sikit lagi. Okay, pecah dia dulu. Macam cair tu dia dah ada dia punya penampak tu. Bubbles dia. Okay, sikit lagi. Sikit lagi, kita jalan sikit lagi. Okay, sebabnya kadang-kadang yang tepung apa tu, nama tu? Kuih hu tu apa tu kan, dia lain brand dia, dia macam tekstur dia lain sikit. Yang ni tadi I guna yang brand lain, semalam guna brand lain. So okay, nanti I'll put a note on cari tu eh. Ataupun kan korang boleh cari yang brand Nona. Nanti I cari, I letak sekarang ni dekat caption you all tu. Nanti korang boleh cari, okay. Ni kita simpan lagi sekejap. Okay, lepas tu ni kita sementara tu kita sejukkan kita punya ni. Santan okay. Tu santan tu. Santan dah siap. Ni sekejap lagi kita nak apa tu? Tuang ni takut cair atas ais. Kalau korang ada guna santan yang peras sendiri tu, kan ni cair sikit kan? So tak payah campur air. Kalau santan kotak, dia punya ratio 2 dengan 1. That means you punya santan tu kalau 200, air 100. Itu bezanya kadang-kadang kalau kita buat guna santan kotak dengan santan yang perah tu. Okay, santan perah pun nak kena tengok juga. Kadang ada santan perah yang apa tu? Yang kita peras sendiri. Ataupun kadang-kadang kan kita dah beli yang dah siap kat kedai kan. Okay. Itu pun boleh juga. Tak masalah. Boleh je pakai mana korang nak pakai. Syaima Tuan Hassan baru join. Hai Syai. Ya, kita nak tunggu dia. Dia punya kenyal dia. Okay. Dia boleh buat. Kita stand by kan. Kita masuk ni. Korang tak pergi jalan ke? Hai Ani, gimana? I nampak you tadi dekat highway Babai Malaysia, gimana tu? Masuk pertandingan ABC Merdeka tak? Tak lah, kita tak buat pun yang tu. Pertandingan apa? ABC Merdeka tu mix. Tak buat. Tak masuk, tak sempat lah. Hajat di hati tu macam-macam nak buat kan? Tapi itulah kehidupan. Dia kata boleh tak guna function picker? Oh, tak pernah try. Tapi sebenarnya tak. Dia tak orang kata tak perlu. Dia memang insyaAllah jadi. So picker ni dia ada specific temperature dia. Buat sikit je lagi. Lepas kita tunjuk kat you all eh.
Dia kan tepung, kalau korang pernah makan, kalau korang tahu kek pandan layer, pandan kek yang warna dia hijau dekat luar tu macam jelly-jelly tu, dekat dalam tu kan ada kek. Itulah guna, kek tu pun guna tepung. Susah nak sebut tepung ni, tepung Huan Kui. Ha, kan? Dia ada banyak tepung ni, boleh kita buat. So kalau korang beli, dia memang standard dia 85 gram tau. Kalau dia tak prepack macam ni pun, dia dah memang pack macam dalam bentuk macam bandar peluh kecil je pun memang 80 gram. You all boleh je guna terus itu satu paket tu. Kalau apa ni, kalau tak habis, tutup balik. Lepas tu, simpan balik dekat dalam peti ais lagi. Alright, sekejap sikit lagi kita buat ni. Lepas tu nanti, you all kena standby air dengan dalam tempat macam ni. Nanti bila dah, ini kalau you all buat pakai piping bag. Tapi kalau pakai yang jenis lubang-lubang tu, kita boleh terus tekan. Okay, kalau piping bag, kita kena letak dulu, sejukkan dulu sekejap dalam air. Kalau tidak, ni sebenarnya kita boleh buat tight terus. Tapi panas lah, unless kalau korang ada yang pakai glove yang macam orang buat gardening kan, yang boleh tahankan picit-picit tekan-tekan tu. Okay, kalau tak macam nak picit tu macam panas sikit. Okay, okay. Lepas tu nanti kita cubalah dia punya tu. Masih sikit lagi. Tak sabar nak tengok part tekan. Tekan-tekan, itulah tekan-tekan ni macam suspend sikit dekat untuk dia punya tempat baru beli tu. Sebab kita tak pernah try, kita selalu pakai piping bag. Okay, kalau korang tak ada piping bag, korang buat macam ni tau. Okay, kan plastik makanan yang biasa tu, tapi janganlah pakai yang kecil ni. Yang plastik makanan yang biasa tu, masukkan, okay. Lepas tu, ikatlah dia dengan getah ke apa, tak nak terkeluar. Yang dekat part ujung sekali ni boleh picit. Picitlah. Kan? Sementara katalah kalau kita nak buat juga tapi kita tak ada piping bag kan, guna je plastik apa yang korang ada, plastik makanan tu. Oh, boleh juga kita improvise. Ataupun boleh pakai ziplock bag. Okay, ziplock bag tu kan? Boleh, tapi kalau dalam plastik-plastik ni semua jangan letak banyak-banyak penuh-penuh tau. Nanti picit-picit boleh burst plastik ni. Sebab dia punya ketahanan tu sebenarnya bukannya untuk kita nak buat sebagai macam piping bag. Piping bag ni dia seal dia lain. Seal dia memang tebal. Dia macam ni kan, dia tak ada seal pun sebenarnya ni. Dia memang straight macam ni. Macam tu lah, tak tahulah macam nak cakap. Kan? Tapi jangan letak banyak-banyak. Even dekat dalam piping bag pun jangan masuk banyak-banyak. Okay? Buat sikit-sikit je. Cek-cek-cek je. Okay? Sikit lagi. So kita dah boleh pipe ni. Panas. Okay. Yang sikit lagi. Okay. Oh tadi punya dah habis dah. Kita dah buat semalam, berapa round dah kita makan, dah habis lah. So kalau ice pun, korang boleh crush nanti dekat dalam ni. Kalau you all tak tahu kan, you all pergi dekat Kukidu, cari under ice kepal. Okay, dekat situ dia ada tunjuk dekat you steps untuk you nak buat ice, crush ice tu. Kalau you all tak sure nak buat macam mana, pergi dekat ice kepal, masukkan ice. Lepas tu either you tebur few times ataupun you set lah 10 saat, speed 10, dia akan keluar shift ice tu. Okay, sikit lagi. Sis cuba ya, yeah? Sis cuba. Okay, nah.
Aku cuba tengok. InsyaAllah. Okay, yang tadi spatula tadi kan, you all tengok dia punya tahap kenyal itu macam mana. Yang tadi yang tahap yang kita gaul-gaul tadi kan. So, cantik dia. Dia macam tu. Nampak tak? Tu? Bagi dia sejuk sikit. So, panas-panas ni memang kena berhati-hati ya masa pipe tu. Okay, dia jadi macam ni. Ha, cantik, tengok. Betul-betul. Okay. Okay, apa yang kita kena buat? Sejuk ni sikit. Sekejap. Kita masukkan dalam ni. Apa? Kita tunjuk je sikit. Nanti kalau korang dah buat sendiri nanti, korang boleh agak-agak lah. Okay. Kena tunjuk dekat sekejap. So, selalu panas ni. Terlalu panas. Okay. Masuk dalam air sekejap. Okay. Kalau tidak mengukur, kita nak cepat. Okay. Yang ni kan, biar je dia terbuka macam tu. Tapi bila dia dah macam bila korang buka macam ni, dia akan ada skin dekat atas tu tau. Tak apa, kacau je balik dengan dia. Kacau balik sampai dia apa ni, bersatu kembali. Lepas tu okay, boleh. Okay, jangan besar-besar. Nanti kan kalau besar-besar sangat macam tak cantik lah. Cik, jangan dulu tak lepas. Apa, sekejap, try. Ha, nampak tak? Mak air panas. Okay, nampak tak macam ni? Nyopak je. Okay. Nampak tak? Piping bag kena tebal eh. Kalau tak ada, guna double. Jadi sejuk sikit lepas tu boleh letakkan double. Okay. Picit-picit ni best. Okay. Cumanya, picit-picit ni lama sikit lah. Ambil masa sikit. Cerita. Ta-da! Cantik. So cantik. Okay. Tengok. Panjang-panjang. Cendol panjang ni. Okey, biar dia rest di dalam ni. Dah buat semua banyak-banyak ni kan? Lepas tu korang masuk double ice. Bila nak makan apa ni, cedok saja. Okey? Letak piping bag tu dalam gelas panjang nak elak dari pegang. Boleh juga. Boleh, tapi sebab kita nak tunjuk dekat you all kan. Selalu memang I akan letak dekat dalam gelas. Lepas tu biarkan dia sejuk dan pipe ni sebab kita nak tunjuk kat you all cepat-cepat. Okay, kita nak guna benda ni. Okay, benda ni si suspend, okay. Sebab ini tak pernah guna. Ini pertama kali dalam hidup nak try buat benda, guna benda ni. Okay, mari kita tengok. Sekejap, benda ni kena basah. Okay. Cuba. Boleh lah, tapi dia pendek-pendek lah. Tapi dia pendek-pendek. Kena letak lebih sikit. Kena letak lebih. Okay, kena letak banyak-banyak. Tapi dia panas lagi. You all bagi dia rest sekejap. Sis tak sabar nak tunjuk dekat you all. Sis buat je. Okay. Tapi tak apa, cantik dia. Tak boleh, dia panas lagi. Okay, korang tunggu bagi dia sejuk sikit. Tapi buat dengan piping bag is the best. Dia tu besar sangat. Okay, sekejap. Kita try ni ke piping bag lagi. Bagi dia rest dulu sikit. Dalam 10-15 minit. Korang buat. Okay. Sekejap. Kita buat. Cantik lah dia ni tu. Let's see, okay. Let's see cantik. Memang cendol lah. Tapi piping bag you kena jangan buat tak panjang. Dia kena putuskan. Okay. Even yang apa tu, yang apa ni cakap? Piping bag pun jangan buat lubang besar-besar sebab semalam kita untuk buat yang besar sikit dia jadi gemuk, jadi cendol gemuk. Dia tak halus-halus gitu. Ha, dah.
You pakai je piping bag senang. Yang ni kan, adunan ni tak ada gula tau, dia tak manis sebab kita punya cendol kan nanti dah manis dengan apa tu, gula Melaka. Panas tak panas? Panas lagi, panas lagi. Okey, tak apa. Kita nak tunjuk dulu. Kita nak crush ice pula. Okey. Okey. Dah ada ni. Okey. Okey, tak apa. Ini kita buat, nanti abang boleh tolong. Okey, next kita nak buat, kita nak crush ice dia pula. Okey. Panas. Kita buat yang belakang lah, kita buat kat belakang. Okey. Sekarang ni kita buat yang ais dia pula. Okey. Bowl, letak ais. Crush ice guna mode apa? Dia 10 saat. 10 saat speed 10. 10 saat speed 10. Okey. Lepas tu kita letak kita punya gula. Gula kita panas lagi, babe. Letak jagung. Jap, kita pakai gula lama. Okey. Ni yang buat pagi tadi. Tak, tu nanti letak atas sekali dengan. Okey, jap. Rasa santai. Tak cendol. Sedap. Tak cendol. Jap, jap, jap. Lepas tu kita letak cendol. Okey. Inilah kita punya spotlight of the day. Okey. Ya, ni kalau korang nak simpan masuk dalam tapuk, eh, biar dia dengan air-air macam ni tau. Okey. Jangan biar dia kosong macam tu je. Ha. Puh, alright, ngam. Tak boleh. Dah. Lepas tu tak apa, ni biarkan dia leleh. Lepas tu tak apa, dah boleh lagi. Ha. Siap guys. Cendol satu. Sedap. Ini korang kena terliur lah dia kata. Korang Azura kena cuba. Azura Syabi kata terliur. Terliur. Jom buat sendiri. Ha, senang kalau nak pergi kat luar kan, tak sempat kan. So lepas tu kan, countless time you all boleh makan. Nah, letaklah apa-apa.
Mari kita cuba. Wah, cendol. Zura Ben kata cendol. Ya Allah, sedap. Cikgu Zura. Okey, nak rasa tak? Nak rasa tak? Mari kita rasa eh. Sedap guys. Buat sendiri semua sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa dulu eh. Huh. Marvelous. Sedap. Hmm. Jom sedapnya. Buat sendiri. Betul tu. Nak ayah. Sister Adina kata nak. Okay. Dia kata nak datang sini lah. Okay. Okay, nak cerita. Sebelum ni kan, I buat kan guna gula Melaka yang biasa-biasa yang yang mana yang keras kejung tu tau. Dia rasa dia kan macam you tak dapat tau rasa cendol tu. Tapi you kena cari yang betul-betul guna Melaka yang asli yang piau tu kan. Wah, baru you boleh rasa dia punya apa tu, caramel gula Melaka tu. Ih, sedapnya. Ya Allah, korang nak rasa tak? Nak ambil bau dulu nak. Ah, sedap guys, sedap guys, serius. Okay, kita dah try cendol kita buat hari ni. Besok kita makan elok lagi. Tapi kena simpan dalam ti ais lah. Okay, tengok. Ni kan kalau ada anak ramai-ramai, so you buat kat sini pun boleh tengok, tengok. Tak apa. Lepas tu kan kalau ada anak ramai-ramai kan, buatlah berapa banyak pun. Ini kalau kita nak makan dekat luar pun berapa satu mangkuk sekarang ni? Kau mungkin tinggi. Haa kan? Mama sini buat kat sini, jangan tengok. Haa? Mama kat sini buat kat sini. Bawa kat sini. Okay. Sementara tu abang dia boleh picit-picit. Haa. Kau buat je macam ni. Ni dia dah macam dah cool down sikit. So you picit-picit je. Haa. Tak payahlah pergi beli penapis tu lagi dulu. Nanti nak pergi cari pun satu hal. Ada. Dia macam tu. Tak. Bukan lagi satu kan. Kadang-kadang bila kita nak buat. Tapi bila kita barang tu kita tak ada. Kita dah terus rasa demotivate tau. Alah. Benda tu tak ada. Tak jadi buatlah. Haa. Kita tak nak lah. Orang kata demotivate diri kita. Jadi macam tu. Macam alah. Tak best lah. Tak ada, tak nak buat lah. So, benda dia apa? Kita buat dia. Betul. Kita buat dia. So, kita guna improve. Apa yang kita ada kat rumah. Kat rumah apa ada? Apa ni? Ziploc bag ke? Apa-apa plastik ke? Tapi make sure you all kena doublekan dia punya plastik. Eh, tak puas lah makan. Pakai straw lah. Sekejap. Ah, ya, yeah, tak ni. Macam conventional cendol lah. Sebab ni cendol dia panjang-panjang kan. Picit-picit. Kalau tarik tu. Tarik lah panjang-panjang. Kadang-kadang ni bila kita tengok kan cendol kita beli macam ketuk-ketuk je. Yang tu mesti mesin yang buat kan. Kecil-kecil-kecil tu kan. Yang ni kan kita tarik panjang-panjang baru padu. Ni siap pergi beli sebab nak minum. Kita orang since ada Thermomix kan, kita selalu buat smoothie lah, milkshake lah, segala-segala jenis drinks kan. So kena lah straw yang besar macam ni kan. Dia barulah on point. Kan? Ha. Mari kita tengok, mari kita rasa lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Tanya. Sedap guys, serius sedap. Gula Melaka tu on sangat. Kalau nak tanya apa-apa, wah so sedap. Sedap. Buatlah sendiri nanti. Mesti buat, okay? Kejap kan, bagi I tenang-tenang lepas ni. I settle-settle semua. I edit the recipe, nanti I share dengan you all, okay? You buat lah. Jangan yeah. Buat tau. Lepas tu kan, let us know how it goes. Jangan lupa, jangan lupa follow dekat YouTube. Sedap. Okay dah? Sedap. Sedap nak ke? Sangkut-sangkut sebab ada jagung. Kan? Ada jagung. Tapi memang sedap lah. Sedap. Okay guys, tu saja kita punya sharing hari ni. Nanti kan kita buat sharing lagi tapi tak tahu nak buat sharing apa. Saya rasa nak apa? Nak tengok apa? Kau nak tengok apa? Kau cerita lah. Nanti kita buat lah. Abang TM6 pun dia boleh masak dah dengan Tomomik. Dia dah terror. Hari-hari dia tengok bini dia masak, dia pun dah pandai. Okay? So korang, kalau yang macam para-para suami yang bila isteri nak minta Thermomix, so belikan lah kan. Nanti murah rezeki korang lah kan. Okay, tengok. Yang beli satu, beli dua, tiga. Tengok dia punya gula Melaka pun sangat jadi coklat. Kat dalam gambar tak nampak sangat lah. Tapi dekat sini nampak sangat brown. Betul-betul nampak macam dekat kedai. Okay. So guys, tinggal berapa hari je lagi kalau korang nak grab Thermomix dengan harga yang sekarang, sebelum harga dia naik tak tahu berapa. Grab sebelum 11 September, okay? You all nak Thermomix, you all cari Zeti. Atau kalau you all segan nak cakap dengan sis, abang-abang sekalian, boleh roger abang TM6. Dia boleh counting dengan you all. Okay, cik abang TM6? Ya, yeah, boleh. Okay. Alright lah, kita dah settle? Boleh? Dah.
Kan ubat. Ubat elok. Eh, elok. Elok. Saya ada apa lagi? Ada apa ke soalan yang awak nak tanya? Wati dah, siapa yang nak resepi cendol tu nanti kita akan hantar. Kita akan masuk dalam IG, FB semua. YouTube pun ada. Nanti kita check kat YouTube. Okey. Subscribe lah YouTube kita orang. Dan jangan lupa subscribe YouTube ZETI KHALID. Okey, kat sini kita ada share banyak sangat. Ada yang kebanyakannya apa yang dekat IG dengan Facebook ada di juga di YouTube. Cumanya di YouTube tu is actually a full version yang kalau masak 6 minit, 10 minit, 30 minit ada dekat YouTube. Kalau dekat IG dengan Facebook mana boleh kita pump lama-lama kan? Selalunya 1 minit je sekarang. Bukan lah, memang dari dulu 1 minit kan. So kalau kau nak tengok full version apa semua, go to our YouTube. Yang ni pun nanti kita post dekat YouTube, Facebook and IG. Cantik guys, tengok. Nampak tak? So cantik. Lepas tu kan, kalau you all tak ada benda Allah ni kan, pergi cari. Ni benda ni. Cari kat kedai senduk. Sis tadi pagi pergi kedai senduk dah macam apa lah. Tengok semua nak. Kan, padahal semua pun ada kat rumah. Tapi kadang-kadang sajalah kan. So cantik, tengok. Okay. Thank you for sharing. Thank you for sharing. Sama-sama. Nanti you all cuba. Okay, nak habis dah sikit lagi. Nanti simpan dah tak apa eh. Ini kalau anak ramai ni kezas kejap je. Kejap je. Okay, tengok. Icing kita chef tadi pun masih ada lagi. Elok lagi anak. Ni sekejap lagi budak-budak ni turun ni settle lah. Okay, dah apa? Cakap bye-bye. Okay, bye-bye. Dia kena stop kat sana. Alright. Okay, terima kasih. Terima kasih join live kami ini hari ini di petang Sabtu. Sebenarnya impromptu je. Tadi pagi je bangun-bangun cakap, I nak buat live lah hari ni. I nak buat cendol lah sebab I dapat lot of request asking me for the cendol punya recipe. Cakap, okay lah, kita share ni. Nanti korang cuba. Okay guys, jumpa di episode episode live seterusnya. You all nak temu me, cari Zeti Khalid. Bye bye. Assalamualaikum. Okay dah.